Assalamualaikum. Okey, sambung lain video lain pula. Okey, saya nak try buat different page. Oh, tapi tak boleh pula sebab account ada satu ya. Untuk pilih, so saya itu saya kena test sendiri. Okey, tak apa. So untuk video yang ni saya nak terangkan pasal trailing ataupun trailing limit ataupun trailing stop. Okay, so sebagai contoh, okay, order trailing ni semua ni yang inilah yang paling penting, HOT ni. Okay, so you boleh nampak dekat sini, kalau dulu you kena aktifkan benda ni dalam preferences, sekarang bila new update 3.4 dia automatically dah ada kat sini. Okay, bracket pun dah boleh ada nampak, OCO semua boleh nampak lah. So untuk pertama kali, kita test trailing stop dulu. Okay, trailing stop. Okay, cara yang paling mudah, contohlah kita ada satu buy position. Kita masuk dulu buy market. Okay, buy market. Alright. So, apabila kita dah buy market, kita ada satu long position lah dekat sini. So, kita nak buat satu trailing stop. Trailing stop, okay, daripada harga kita masuk tadi is 69.36 eh. 69.36, kita nak buat 1, 2, kita nak buat dalam 5 point 69.30. So kita letak set stop ni, tapi kita letak, kita klik TSTP ni, maknanya trailing stop ni, kita nak ada trailing. So apabila kita nak buat stop loss, sell TSTP day ni, kalau nak GTD, GTC, GTC lah, tukar yang dekat day ni. So confirm dekat 69.30, yes, place order. Okay, so jadi apabila anda place order, anda akan nampak dekat type ni dia ada TSTP. Okay, apa yang akan berlaku, order ni anda nampak stop loss dia 69.30 kan, 69.30 dekat sini dia ada remark 69.30. Okay, kalau kata dia turun, dia terus kena, kena lah. Maknanya 69.30 tu adalah losses anda. Tapi anda tengok, jika price bergerak melepasi atas 69.36 daripada order entry yang kita masuk ni, dia akan naik satu, dia akan trailing satu, dia akan bertukar. Stop loss ni 69.30 akan bertukar kepada 69.31. Okay, ini kita kena tunggulah, kena tengok, lama sikit lah video dia sebab kita nak bermain dengan price crude oil tengah tak aktif sekarang, tengah hari waktu Malaysia eh. So kalau malam kadang-kadang terlalu laju, tak berapa nak nampak juga. So it's actually the right time, cuma you have to wait a little bit lah. Okay, so nampak eh, kalau dia naik ya, dia touch saja 37 daripada entry ni, of course you akan nampak apa nama, satu point akan naik daripada trailing. Sekejap eh, kita tengok dia 36. Kalau dia naik laju, maknanya trailing tu pun dia akan ikut naik laju. Masih lagi 36. 5. Yang bagus dekat sini, you boleh nampak quotes dia panjang lah, yang order 1Q. Untuk kurun ni ni. Masih lagi dekat situ. Dia tak trailing 5 point terus. Dia akan tengok satu-satu, dia akan trailing. Satu point, satu point. Tapi kena ambil masa untuk praktikkan lah, sebab kalau tak dia akan a little bit confusing dengan cara pemahaman kita. Tapi kalau kita faham, then should be okay. Dah 38.
Okay, bila 38 jadi tengok you stop loss dia jadi 32. Tadi 30. Sekarang jadi 69, 32. Sebab dia dah reach 38. Sekali dia dah reach 38, kat sini akan jadi 32. Kalau dia reach 39, kat sini akan jadi 33. Dia akan trail. Tapi katakanlah dia sampai 38 je maksimum. Lepas tu dia turun balik. So maknanya stop loss you akan kena kat 32 lah instead of 30. So cara dia macam tu. So katakanlah nak amen. Sebab kat sini dia punya putu 5 je. Dia punya bid kan. Tak boleh. Okay. Tak boleh amen. Size dia anda boleh amen. Okay. Size dia anda boleh amen. You tak boleh amend price. Kalau nak amend, you kena pangkal, you kena buat trading yang baru. So, actually kadang-kadang kalau kita tengok, tak bagus lah macam ni. Tapi sebenarnya ada bagus dia juga sebab you tak ada rasa nak tukar-tukar stop loss tu. As far as you dah set dia punya trailing, macam tu lah. Kalau kena, you pun tak ada emosi sangat. Nak ubah lah, dah nak kena, nak ubah jauh sikit balik lah, tak. Itulah function stop loss, itulah function trailing. Sebab you nak dia trail. Bila nak trail, kita nak keuntungan maksimum. So janganlah nak ubah-ubah pula. Biar dia sistem tu auto. Okay. Faham kan konsep stop loss dia. Tapi kalau kata nak tutup juga flat, just go flat lah. Ataupun tutup je lah. Okay. Pergi klik dekat sini, you can liquidate or go flat lah. Kalau go flat, of course dia cancel sekali ni ya. Liquidate, dia akan tutup je position. Tapi order ni masih working. So pastikan kalau anda nak clear sekali working order, go flat je lah terus. Okay, faham eh konsep dia? So tak apa, kita go flat. Okay, dia beritahu eh. Alright, go flat all. Okay, dia tutup semua dan dia cancel working orders. Okay, alright. So untuk yang kedua, kita try trailing limit pula. Okay, trailing limit, kita queue. Harga sekarang 693536. Okay, 3536. So kita queue, katakanlah kita queue dekat 6930. Kita dah klik TLMT ni dah jadi warna oren. Kalau tak klik, dia tak ada lah. So kalau kita klik, dia jadi oren. And then we have to choose lah. Okay, contoh kita nak pilih GTC lah. So nak buy limit katakanlah dekat 6930. So queue je dekat sini. So beza dia 4 tick eh. Okay, sekarang price 35. Okay, sekarang price 35, sekarang 30. So kita ambil. Sekejap. Okay. Sorry. Dia reject sebab nasib baik saya buat juga benda ni sebab bagi penjelasan ni terus lah. Untuk buat order ni, dia tak boleh pakai GTC. Dia kena pakai day je. So the validity dia only for one day. Okay. So that's what the reason dia cakap cancel reject ni tadi. Dia kata order type ni tak boleh pakai sebab ada GTC. Kita tukar GTC dia. Kalau day should be okay. Okay, katakanlah sekarang sekarang price is 35. So kita ambil okay, masuk eh king order eh. Ini yang tadi eh. Okay, 69.30 trailing limit. Sekarang price 35 tau. So kalau price jatuh, dia terus kenalah kita punya order queue ni. Ini entry kita. Katakanlah price naik, kita punya trailing ni dia akan ikut 5 point di belakang. Dia akan mengekori. Katakanlah price naik ke 40, trailing kita ni pun akan bertukar jadi 35. Okay, bila dia jadi 35, tiba-tiba price tak naik dah, price turun. Kenalah dekat 35. Tapi senanglah nak kena. Tak adalah kita duk queue dekat 69.30. Ni price dah naik 69.70. Dah price dah naik cana-cana. Memang tak dapat lah. Jauh lah order tu. Okay. Faham tak konsep eh? So trailing ni pun dia ikut. Kita punya order ni dia ikut. Okay. Dia ikut. Kalau nak cancel, boleh cancel kat sini. Ataupun ni close biasa je. Kalau cancel, dia konsep kat sini, dia hilang lah. Tak pun kisah kat sini, pangkal kat sini lah. Itu biasa. Okay. So, kita tengok. Kita kena tunggu juga. Nak bagi nampak. Okay. Nak bagi nampak. Kalau dia pergi 36 atau 37, automatically 30 ni, kita punya queue ni pun akan pergi 31, 32. Dia akan trail. Dia akan trail that way. Ikut.
Tapi jarak dia tu antara antara berapa banyak dia trail tu daripada harga semasa tu, harga market. Kalau kita letak 69.20, so 20 tick lah dia trail daripada harga market. Kalau harga market masa tu adalah 40, maknanya dia naik 10, baru market limit kita akan pergi kepada 30. So nampaknya harga dah naik pula dah. Okay, nampak dia ubah. Dia dah touch 36 sekali. So bila dia dah touch 36 sekali, kita punya ni dah jadi 31. Okay, order ni dia dah bertukar jadi 31 automatically je. Dia tak jadi 30 lagi. So lebih mudah lah nak kena. So kalau kita tengok info dekat sini pun, okay, dia bagi tahu, dia bagi tahu tak. Dah okay ni modify eh. Nampak price daripada 69.30 ke 69.31. Okay, ada modify lagi. Okay, dia pergi 32. 69.31 ke 69.32. Okay, sebab dia ada trail, dah berubah jadi 32. So sama juga limit pun dia ikut function dia sama macam stop loss, tapi dia ni untuk entry. Yang STP tadi ni untuk stop loss. Okay, so kita go flat. Eh, go flat pula, kita cancel the position. So okay, kita ambil pula trading limit dan trading stop. Ini boleh buat dua-dua sekali. Okay, ini boleh buat dua-dua sekali. Katakanlah saya nak buy dekat harga, saya nak queue. Okay, saya nak queue. Contoh kalau saya ambil harga market, dia you kena buat teruslah harga apa ni ha. Ini kalau contohnya you nak queue, you ambil harga 69.30, okay, untuk buat buy trading limit dah. Okay, you masuk. Okay, dah ada kat sini. So untuk stop loss pula, you katakanlah ambil price 20. Okay, you click sell stop dia ni. Okay, nampak eh TSTP dia tulis. Yang ambil limit pula. Okay, nampak eh, ni entry, ini stop warna merah. So jarak ni antara ni 10 tick perbezaan ni, dia akan follow. Kalau entry ikut, stop loss dia pun akan ikut. Menarik tak? So katakanlah kalau price tu naik laju satu tempat, kita punya entry ni dia akan ikut satu-satu step. Okay, lepas tu stop loss ni pun dia akan ikut belakang ni lah. Jarak ni 10 tick ni dia akan maintain. Okay, of course kalau entry dah hit dia akan jadi lain lah. Dia boleh mengekori ikut trailing ni pula lah. Kalau price ni naik, so dia tak adalah bergerak sejajar, dia akan bergerak satu je lah. Kalau dah ni, okay nampak dah bergerak ada satu. Nampak, dua-dua jadi, tadi 69.30 lah stop loss, 69.20. Sekarang 69.31, 69.21 dia follow sebab market tu dia dah touch daripada harga market tu. Okay, nampak? Boleh faham tak? Saya rasa boleh faham, setakat ni mudah je. So konsep dia macam itulah, dia akan ikut, dia akan trail kita punya order entry ataupun stop loss. Bagi saya function ni yang untuk dua sekali ni berguna untuk kalau nak buat entry limit dengan apa ni, dengan stop loss sekali, tapi you takut nanti tak dapat kalau harga dia naik. Okay, tapi you nak maintain je stop loss tu, paling macam mana pun you nak maintain 10 point. Nak tak nak, kalau kena pun entry tu, you nak maintain 10 point. So inilah cara dia. Tapi you tak nak ada possibility kalau harga naik you tak dapat order you, tertinggal kat belakang. So kalau harga naik, you nak you punya entry pun ikut mengekori. Kalau tak nak pakai function ni, just pakai stop loss secara single lah, ataupun nak buat entry secara single. Okay, tu antaranya lah untuk buat trailing stop ataupun trailing limit. So lama video tadi. So setakat ni, kalau kata ada lagi soalan nak bertanya pasal order ni, bagi tahu saya, saya cuba untuk explain further lah kan. Kukut ada yang tersalah ke, tertinggal ke, sebab kadang-kadang lupa, sebab function dia terlalu banyak, function dalam CQG ni. So saya pun sendiri kadang-kadang takut terlepas
pandang. Okay. Alright, setakat tu saja. Terima kasih.